Oke ya, nih exhaust Honda Peta. Kamu udah tak pakai. Ini bukan stiker nih, dia macam cat. Kalau baru punya sekarang market lebih kurang sekali dengan kurier lebih kurang 50 lebih lah. Kalau beli baru. Kalau baru ni kilat sikit. Ha, ni dah karat. Jom kita tengok. Guna petak punya exhaust. Ni pun dah rosak lah ni sebab bila pakai EFI punya malas nak adjust lah kan. Sini dia dah macam bocor sikit lah. Kan dia belaga dengan ni kan. Tempat kunci adjust rantai dengan tayar ni. Sajalah nak tukar. Jom kita projek. Takat ni je lah boleh buat. Okey lah sikit daripada awal tadi. Original lah. Original lah. Cok-cok daripada gelang ni. Ha, nanti dah pasang kat motor barulah kita proses seterusnya. Buat sakat mana je yang boleh dulu. Ini karat ni memang dia dah. Dia dah tebal sangat lah. Memang susah sikit nak buat. Sebab dia dah tebal. Boleh lah kan nak pakai. Ha, ni nampak baru sikit lah. Ini cat cincai ni. Motor sendiri tak apa, terhal ni kan. Okay, moga sukses.